Nah, gitu ya udah sih. Yang mau terateh nak edo, ubi. With. Halo, halo. Enggak ada. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, boleh dah sih. Boleh dah. Ya, boleh sih. Ya, boleh. Edo kali. Assalamualaikum eh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam eh. Kemah meh hari ni. Meh sehat meh. Alhamdulillah lagu ni. Meh sehat ke ni? Sehat om naik berut meh. Ya rasa gitu. Kita tak duduk mahalah kita. Ya. Yeah. Meh. Nak tanya meh. Tanya. Pendapat meh lah. Uh-huh. Pasal apa ni? Orang kata beli iPhone. iPhone ke apa? Meh rasa berbaloi untuk 2022. Bulan ni. Bulan 9. Ni bajet ada tak? Bajet okey. Biasa kalau orang tanya telefon eh. Ha. Mesti kita kena check bajet dulu tak? Ha. Sebab telefon ni banyak. Ha iyalah. Ha. Lepas tu kita nak tengok bajet. Lah ni topik benar kawan nak tanya Mel. Mana molek nak beli iPhone baru ke iPhone second hand? iPhone baru ke iPhone second hand? Ha, dengan bajet dia 1,700 sahaja. 1,700 sahaja. Dia kok mana nak guna cari second hand tu? Second hand. Kalau dengan bajet 1,700 lah. Sebabnya harga iPhone sebelah pun rasa di atas 2,000 lagi. Stay 2,000. Di switch lah. Di work ke apa kan? Maksudnya tempat utama jual ni lah. Kalau dekat dealer dia lah. Kalau dekat KB kita ni kan, kita ada switch lah. Switch dengan IT lah. IT work. Kalau dekat luar dia ada machine. Ada machine. Kalau 1,700 lah. Hot Mail tahu lah. Daripada Mail punya research eh. Biasa standard iPhone ke apa? Kalau hot second hand. 1,700 second hand tu ni iPhone ke apa eh. Tak pasti juga lah. Sebabnya lama dah tak follow apa. Tak follow up pasal gadget lah. Tak follow harga iPhone lah. Lebih tepat. Hot Ming buat research lah. Dengan 1,700 tu. Kalau Ming, hanya mendapat Ming lah. Ming akan beli iPhone 11 lah. 11 tu boleh dah 1,700? Boleh dah lah ni 1,700. Kalau Size memory? Memory sama ada nepa ataupun 128 saja. Boleh mana tu adalah 1,000 lebih. 1,000 atau 1,700 sebab Siming dia beli 256. Dia dapat 256 second hand lah. Walaupun ada satu yang stock up. Kalau memang out lah, dia tak usah kalah tu. Kalau apa eh. Dia boleh tu, minta ingat lah. Kalau apa-apa ke apa. Dia beli dekat besi putih lah. Nak ayak nama kedai lah ayah tak? Ayah-ayak lah. Sebab 256 ni untuk second hand, payah nak dapat. Orang kedai tu dia pun ayak. Biasa dia akan dapat stock untuk second hand ni iPhone lepas. Seruah lape, lima seruah. Tapi lima seruah ni harga memang kau-kau lah sikit. Keras sikit eh. Jadi dia beli iPhone 11. Bagi Ming, tepat dah pilihan dia. Mula-mula Ming suggest dia benar. Dia kata bajet dia 1,700. Dia nak beli iPhone, gapo dia tanya. Kau sekarang lah. Ming suggest dia 10R lah kalau nak murah. Sebab 10R, 1,300 pun dapat dalam ni. Iyalah. Okay, bawa 1,500. Lepas dia kata, oh, buat apa mu suggest 10R? Aku tengok 11 ada ni, dia kata dalam IG page ni lah, kedai dia nak beli ni. Mi kata dia gini, sebab mu ayat kat aku, mu nak video. Mi tanya dia, priority ke apa? Dia kata dia nak video. Lepas tu, mi kata dia lah, mu ni jenis takut. Sebab dia pakai Android dulu lah, roaming lah. Dia kata takut video ni gegar. Sikit-sikit gegar video dah. Android ni sikit-sikit gegar. Lepas tu kualiti dah. Kita memang tak boleh nak deny lah dah. Kualiti iPhone ni dekat social media lah ke mana. Pah, dia belilah iPhone 11. Mi kata, mi suggest dia iPhone XR tu gini. Pasal dia minat video. Bila iPhone XR tu mungkin bajet dia 1,300, 1,400 gitulah. Mungkin dia dapat hot memory besar sikit. Hot selebih bitih dia tu, dari 300 ke apa tu, dia belilah stabilizer. Ya. Okay, sebab dia kata dia minat buat video ni, dia nak buat cinematic ke apa, belilah stabilizer. Barulah tak ada shaky-shaky sangat. Ya, ni pun walaupun mau pakai iPhone, pas nanti takut mau complain, oh shaky juga ni. Aku beli, aku nyesal. Dah beli stabilizer. Sebab dulu dia was-was, dia kata aku nak beli duk gimbal ni. Tapi kat quality phone aku gini, aku nak beli duk Dia kata masa tu dia saya duit, ngelah-ngelah dia sipir, dia nak beli iPhone juga. Lepas tu, lama-lama sebenarnya mi mikir, okey juga benar. Kalau dia beli iPhone 11. Iyalah.
sebabnya it, up to date sikit. Ha, ha. Ya, up to date lah sikit, tak adalah macam generation ke bawah sangat. At least 11, 12, 13, okey lagi. Ha, okey lagi lah. Lepas tu, 3 generasi. Mungkin apa ni, untuk iOS update dia tu, stay dapat lagi lah. Ha, dapat lagi. Nampak lama lagi lah dia boleh stay dengan 11 dia tu. Lepas tu, bateri dia kata. Dia tak tahu, dia tak boleh compare. Tapi dia rasa bateri dia lagi okey lah sebab baru tak. Lepas tu kata chipset baru. Ha, dia kata dia okey lah pilih hemu tu. Lepas midi pun mikir gitu. Cumanya, oh, kita tahulah. Kalau boleh lah, kita nak bawa pada tu muka bajet kita tarik tu tak? Yalah. Bila beli go tu, beli iPhone saja lah, dapat iPhone. Nak beli charger dia. Yeah, nak beli USB dia lagi. Pasalnya iPhone nowadays ni, dia tak mari kelingan. Charger. Charger ke apa dia. Kalau main kabel, telefon ke. Lagi-lagi dia beli second hand ni ke. Lain lah, dia beli dekat, biasa beli mudah dengan tangan orang. Lalu kena dengan jackpot kita kat orang lagi. Kena sekali dengan full set dia. Harga murah ya. Ha, tu bagi me lah. Bagi me ke mana? iPhone 11, so 256, 1700. Bagi me cundah lah. Cundah lah. Dengan size pun okey dah. Walaupun tak adalah sebesar 512. Oh, 512. Sebesar 1 terabyte tapi cukup lah. Tapi kalau 128 ni bagi me macam, tak tahulah. Dia bergantung kepada pengguna AOG juga. Tak cukup lah. Kalau kira tak cukup. Kalau kita... Sebab me pun, Android ni pun kita tahu lah. Android ni dia tak pakai space banyak sangat. Kita ada telefon ke apa ni pun. Dah tinggal berapa gig lagi, 20 gig gitu lah. Bagi pengguna ML, tak tahu kalau orang lain ni. Kalau pengguna ML memang parut. Sebab memang banyak download apps. Download apps tu, apps ni. Sebab kita pakai Android kita lebih suka customize. Kita banyak feature-feature menarik kita boleh buat lah. Dengan iPhone ni terhad lah. Tapi sebab Xiaomi tu dia pilih untuk buat video Cuma Mi suggest tu lah. Kalau Mi ada 1700, Mi sendiri pun okay. Mikir. Mungkin iPhone 11 juga ke lah. Mungkin pitih untuk stabilizer ke apa gimbal tu tak. Itu semula lah. Patutnya Mi ayat dia. Boleh juga. Sebabnya Mi jangan lah gaduh nak main gimbal ke apa ni stabilizer tak. Baik Mi. Terap praktik pakai tangan dulu. Handheld dulu tak. Belajar pakai tangan. Baru tahu angle mana-mana tak. Sebab kalau pergi gimbal terus nanti, ya memang lah comel gimbal tu. Tapi nanti kalau kita mati idea ke apa kan, nanti kita macam, oh no, sia-sia aku punya gimbal. Betul. Tahun ni yang boleh buat gitu lah, yang kaya tu big talks gitu. Lepas tu Mi mikir juga kalau dia beli stabilizer, jauh-jauh kot. Dia beli iPhone 11 tu pilihan terbaik lah. Daripada dia beli 10 up, dia beli stabilizer. Takut stabilizer ni soal masalah dia. Kalau beli yang murah sikit kat, kita nak setting dia punya, nak stabilkan kedudukan dia tu phone dia. Tu makin masa dah. Contoh tiba-tiba momen tu terlepas dah kita nak record ni. Jadi kalau kita pakai handheld at least kita praktis sama mode dah. Kita praktis sama. Dah lah. Ada momen ke apa kita sat gitu dah dulu dah. Dah lah kita ambil shot-shot macam tu. Lepas tu iyalah dua dalam satu lah. Dia kata kalau beli iPhone 11 ni dok chipset baru, kamera pun okey lagi. Gitulah Ming pun macam okeylah dia beli dok. Dengan 107 tu. Tapi kalau meh lah, meh ada modal 1700, meh nak beli ke apa? Kalau meh ada modal 1700, dia kalau Android, dia boleh beli baru pun lah. Betul-betul. Kok mana pun sama dengan Xiaomi juga. So, ya, rasanya. Akhir beli the latest version of iPhone dengan harga tu lah. 1700 boleh dapat, paling latest ni boleh dapat iPhone ke apa, gitulah. Betul-betul. Sebabnya, ya, nak kena ambak teknologi juga lah. Sebab iPhone ke setiap tahun tu bit. Betul-betul. Memang ia susah nak jatuh iPhone. Tapi rasa macam setahun, dua tahun metal rasa. Metal. Dua tahun lah. Kalau Android ni pun susah lagi. Tak ada nak follow. Banyak laju. iPhone kita boleh. Boleh kira berapa ada iPhone sebenarnya. Kita boleh kira. Lepas tu kita tahu dekat social media ni, developer dia tahu iPhone ni ada berapa. Sebab tu iPhone punya sistem kamera ni kalau puh dekat gambar tak pecah. Social media ni gambar ke video. Kalau Android, kalau Android ni kat CCTV. Bersepoh. Bersepoh. Kita pun jadi tak ada mood nak guna kamera kita untuk dekat video. Padahal sama je kali kira tak. Kadang-kadang kamera Android ni lagi comel pada iPhone. Setengah-setengah situasi lah orang kata tak. Kalau lebih iPhone ni pun, kalau pakai macam pakai iMac, pakai Mac Mini ke apa ke, pakai Apple Watch. iWatch. Dia boleh synchronize ke belakang tu. Maksudnya dia auto hidup bijak tu. Dia hidup dengan ekosistem Apple. Tu Xiaomi nak buat lah ni benar tu, tengok Xiaomi bukan setakat
komputer ke apa, siapa pun vacuum ada Xiaomi. Xiaomi. Itu lah, nak. Dia nak buat ekosistem dia. Create ekosistem. Jalan juga tu. Bijak juga Xiaomi ni. Xiaomi nak bodoh benar. Menarik-menarik. Jadi bagi me. Jadi bagi me second hand ataupun baru tu depends on budget lah. Depends on budget. Tapi kalau Apple worth it lah nak beli second hand. Tapi kalau Android bagi me lah personally better beli baru lah. Sebab pengeluaran telefon untuk Android ni cepat sangat. Lagi cepat daripada Apple punya dah. Apple kan at least walaupun kita rasa cepat Apple tapi Apple ni dia annually, dia setiap tahun. Atau Apple ni memang terbukti dah lah. Kita bukan bias ke Apple. Tapi kan memang ekosistem dia pun gapo, privacy dia. Okey. Privacy so dia jaga privacy untuk bagi dia tu. Okey meh. Mibo nak kerja gapo dah ni meh. Okey mantap gitu pun. Nak kat boleh buat dah ni. Alright, meh. Okay, mantap ni. Kembali. Belum jumpa anda lagi dalam podcast hari ini. Kemah, meh. Beres itu. Mantap.